69 kali. Tapi habis usaha macam lagi. Usaha telah buat tapi mungkin usaha yang munasib, usaha yang sesuai dengan uh, usaha apa nama? matlamat yang dicapai itu tidak dilakukan. Ha, jadi itu sebabnya kita kena bincang malam ni, mudah-mudahan asbab ya asbab ya perbincangan efek di dalam dewan apa nama bilik persiapan tadi kita telah bincang mudah-mudahan bagi Haji Aziz, mudah-mudahan ada di dari kalangan kita ya. Ter terkecuali Cik Aziz dengan saya lah ya. Keluar dari de dewan ini mungkin akan dapat pasangan insya-Allah ya aziz jangan buat pasal aziz ya, ya. so insyaallah lah so kadang usahanya ada tapi tak betul kurang munasib ya itu satu perkara yang amat penting dan yang kedua ini ikut pengalaman saya ya memberi nasihat pada mereka yang nak cari pasangan rupanya pasangan dah ada dia pun dah ada ya tapi rupanya orang yang nak cari itu belum benar-benar bersedia Orang yang benar-benar sudah berzodi ini, orang yang sudah merasakan dirinya macam nak jadi suami, macam nak jadi isteri. Sambet satu contoh yang mudahlah, ya. Yeah. Ramai orang yang tidak ada anak, selepas mengambil anak angkat, dengan izin Allah mudah mengandung. Kenapa? Sebab bila dia ambil anak angkat, si suami telah menjadi macam bapa, bukan macam bapa. Jadi bapaklah. Yang yang ibu tadi jadi emak. Jadi bila dah jadi emak dengan bapa, mereka bersedia untuk dikurniakan anak. Ha, jadi artinya orang bujang ni, orang perempuan macam dah isteri dah. Ha, you kena kena yakinkan dia aku dah cukup ke umur ni ya. Ya cukup ke? Ya, kalau macam umur 37 macam ustazah tu juga. Ya. Ha, memang sudah bersedialah insya-Allah ya, sudah bersedia. So itu satu perkara yang kadang-kadang orang tidak faham ya. Artinya kita tidak bersedia untuk berumah tangga. Memang nak cari tapi adakah anda benar-benar bersedia dari segi batin jiwanya fizikalnya, mentalnya, inteleknya, adakah sudah bersedia? Itu satu persoalan. Ya? Yang ketiganya, perkara yang berkaitan ialah kadang pengalaman saya juga ya, menasihati orang. Dia sayang kat orang, orang tu sayang kat dia tapi orang tu masih belum sedia untuk meminang dia. Kenapa? Kaji punya kaji, mungkin dalam diri dia tu ada sesuatu yang menahan. So bila saya kaunsel, saya nasihat, saya probe ya, kita cari rupanya dalam hati masih banyak sifat benci. Masih benci pada orang-orang yang tertentu. Jadi saya kata, kalau kita masih benci orang, takut orang yang patut sayang kat kita, patut jadi bakal tunang sebagainya, masih tertahan untuk meminang. Jadi why not? Saya kata you cuba. Cuba maafkan semua orang yang you fed up, you benci ini. Mudah-mudahan dengan asbab you maafkan semua orang, maka bakal tunang you, bakal pasangan you akan datang meminang. Pendekkan cerita. Selepas di kaunsel satu setengah jam, dia pun bersedia untuk maafkan semua orang. Tiga bulan kemudian, pinangan datang. Dan, dan mereka akhirnya berumah tangga bahagia. Ini isunya ialah, rupanya kita memang nak cari pasangan, tapi sebenarnya kita belum bersedia untuk mencari pasangan. Sebab ada perkara-perkara, bak kata Datuk tadi, Datuk Masjidah, perkara batin, perkara dalaman yang tidak sesuai dan belum bersedia untuk menerima pasangan yang bakal datang. Itu ketiga. Ya? Lagi perkara-perkara yang mungkin berkaitan ialah, disebut bahawa kita berdoa untuk dapat jodoh. Ya, qala rabbukum ud'auni astajib lakum firman Allah. Allah Taala berfirman, mintalah, doalah, pasti aku kabulkan. Dan saya yakin ramai kebanyakan orang yang masih bujang akan berdoa untuk dapat jodoh. Persoalannya, kenapa doa itu belum makbul? Kenapa masih tidak dimakbulkan oleh Allah, Allah? Kenapa? Walhal Allah kata, ud'auni astajib lakum, engkau doa kau minta, pasti aku kabulkan. The worst, what's the problem there? Jadi ini persoalan so kaji punya kaji ya ramai ulama yang saya rujuk ya kau sahabat-sahabat yang saya tanya salah satu punca doa tidak mampu hatinya masih kotor hatinya masih kotor ya rezekinya masih belum berkat zakatnya belum sempurna income tax masih lari <guluh> ini ada masalah income tax ini sebenarnya. ya dan sebagainya jadi untuk para pelajar, pelajar adakah hati anda masih kotor ya ini persoalannya Kotor means masih fedak kat orang, masih benci kat orang, masih sakit hati kat lecturer, masih benci kat, kat, kat kawan sebilik dan and so on and so forth. Ini perkara-perkara ini yang akan menyebabkan hati kita tidak menarik. Itu yang saya bincang dalam banyak situasi. Rupanya hati kita, badan kita boleh jadi macam magnet. Badan kita macam satu magnet yang boleh menarik bakal pasangan kita. Atau siapa-siapa pun untuk sayang kat kita. Caranya ialah dengan menggantikan hati kita dengan sifat-sifat yang sempurna, sifat yang positif. Contohnya, kita ambil kata Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam ya sesungguhnya semua penyakit adalah dosa dan ubatnya ialah istighfar dan solat taubat jadi kalau semua orang yang bujang dan tidak bujang mulai malam ni eh kita solat taubat and then solat hajat and then kita istikharah and then kita tutup dengan solat witir contoh ya eh, kita solat taubat kita cucikan hati kita maka hati kita akan jadi daya tarikan akan jadi magnet untuk menarik orang yang sesuai dengan kita untuk mudah datang bakal pasangan atau sesiapa-siapa pun insyaallah. Ini persoalannya. Adakah diri kita ini menarik pasangan kita? Ya, yeah? adakah kita menarik sayang atau menarik benci? Orang yang akan banyak memberi sayang ataupun sayang semua orang akan menarik sayang. Orang yang masih ada benci dalam dirinya mungkin menarik benci dari bakal pasangannya. Ah ini persoalannya. Dan ikut kajian yang saya buat, cuma 1 2% orang Malaysia yang langsung tak ada benci kat siapa-siapa -siapa pun. So terperanjakkah kita kalau ramai orang masih tak jumpa pasangan sebab masih ada benci. Lagu yang ada tu yang suka baik. jangan ada dusta. Ha, ah jangan ada dusta. Ha, ada juga lagu lama yang saya dengar tu jangan ada benci. KC. Eh, ini rock kelama tu dia tak tahu. Ya. Yeah. Ya. Yeah. So jangan ada benci. Nah ini this is ini dia saya kata kita sudah bersedia. Kita sudah berusaha tapi usahanya masih belum betul. Masih belum sempurna. Inilah soalannya. Ataupun, ini dia. Saya berjumpa dengan seorang ulama yang jadi guru saya juga. Saya tanya, kenapa Ustaz orang ni telah mandi bunga sampai 99 kali? Masih tak jumpa jodoh Ustaz. Di mana silapnya Ustaz? Kena tukar ke air perigi, ke air telaga masjid, kepada air, air longkang ke Ustaz? Kena tukar ke? Dia kata begini. Mungkin dalam perancangan Allah, usahanya ialah mandi air bunga 101 kali. Tapi kawan berhenti fed up, give up pada tahap 99 kali. Got the message. Mesejnya ialah mungkin kita patah semangat di tengah jalan. So, jawapannya cuba lagi, cuba lagi, cuba lagi. Saya bertanya dengan orang pakar -pakar ini dengan orang-orang pakar-pakar ni, apa faedahnya mandi bunga ni? Ya, untuk kebanyakan ulama yang saya rujuk kata hukumnya harus ya, hukumnya harus dengan syarat caranya betul. Rupanya warna dalam bunga akan menyembuhkan jiwa kita. Warna dalam bunga itu jadi color therapy, menyembuhkan jiwa kita, jiwa kita jadi sembuh dan akan terpancar kat wajah. Bau dalam bunga jadi aroma terapi. Jadi bau dalam bunga-bunga itu akan menyembuhkan juga jiwa, merangsang wajah jadi terpancar cahaya yang sebelumnya tidak wujud. Jadi mandi bunga ni okey. Ya dengan syarat cahayanya betul. Ha ni contohlah. Ya so kalau mereka yang telah mandi eh, 99 kali go on lagi, go on lagi ya. Teruskan lagi, teruskan lagi. Mudah-mudahan, mudah-mudahan ya. Ha ni satu perkara. So of course lah kadang-kadang bak kata datuk juga tadi, kenapa jodoh tak sampai? Restu mak bapak tidak total. Mak masih rasa, bapak masih rasa tak apa-apa sedap untuk melepaskan anak, anak. Ini juga kadang berlaku. Tanya mak. Mak redha tak benar-benar saya berumah tangga. Kadang-kadang ada mak, anak sulung dia tak nak lepaskan, anak bongsu apatah lagi. Yang kadang, -kadang susah nak dapat jodoh. Mak nak anaknya kahwin tapi dalam hati, iya aku kan macam mana ni. Dia tak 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 benar-benar redha untuk melepaskan anaknya. That is a problem you know. A big problem. Ha, ini banyak kes-kes yang saya jumpa. Bila maknya benar-benar redha, terus dapat jodoh yang baik. Nah, ini juga satu hal. Dan satu perkara yang kadang kita lepas pandang ialah kadang ialah bab-bab kata datuk tadi juga pergi mencari timba. Ya, kena ingat, kena tukar paradigma ini. Tapi kena cari jalan yang munasabah. Cari jalan yang munasabah yang yang kata orang boleh diterima oleh keluarga dan masyarakat kita. Memanglah lumrahnya orang lelaki meminang orang perempuan. Tapi tidak bersalahan kalau orang perempuan ya yang mencari jalan untuk mencari kaedah yang baik dan munasib untuk mereka juga mengesyorkan, memulakan inisiat. Ya. Orang laki-laki boleh jadi pemburu, orang perempuan boleh jadi pemburu dalam konteks itu. Ya, ini, ini satu perkara yang kadang-kadang kita banyak yang terlepas pandang. Ya. Walau bagaimanapun, ini sebagai uh, mukadimah dan of course lah yang last sekali akhir kalam. Saya tak apa nak mewujudkan ataupun memaparkan idea ini, tapi ini satu realiti yang terpaksa kita terima. Kadang-kadang ramai sangat susah nak temu jodoh sebab ada fakta-fakta yang metafizikal yang susah kita nak explain. Contohnya terkena syihir atau gangguan-gangguan ilmu batin yang kadang-kadang susah nak dijelaskan secara saintifik. Tapi ini wujud dan mungkin berlaku sebab syihir berlaku sejak zaman jahiliah dahulu sampailah sekarang. Jadi kalau ini berlaku carilah jalan untuk protek diri kita untuk pulihkan diri kita dengan cara-cara yang munasabah ya untuk mengatasi masalah belum bertemu jodoh. Terima kasih. Baik, tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian. Soalan berikutnya saya nak pergi kepada Datuk Dr. Dr. Masita. Ada orang mengatakan dan saya pun sering menyatakan. Kata malam aku terlalu cemburu kepada siang. Kata siang, aku terlalu cemburu kepada malam. Sebenarnya marilah kita kabarkan kepada siang dan malam bahawa kedua-duanya itu saling memerlukan untuk melengkapkan.